fallita. Nanti-nanti lah. Ya, makanlah dulu. Jangan tunggu. Rasa-rasanya boleh tak kali ini? Macam tak cukup masa je. Tak tahu. Takkan tak boleh? Tak. Bukan hari ini. Perlu lagi fikir pasal benda-benda ni semua. Memori ni, kita pegang sampai bila-bila. Lepas tu apa? Kena hidup seorang-seorang. Sampai mati. Face it or not, kita tak boleh ubah. And I'm coping with it. I'm dying. And I want to do it with you. There's nothing to be afraid of. Saya redha. Dan saya tahu, awak pun. Nanti. Saya tunggu awak ya.
bukan senang nak pujuk awak makan sekali. Tak pernah mengalah. Dan tak menyesal. This is nice, kan? Usahamu.